Selalunya kalau kita nak tengok prestasi satu kelab tu mestilah dia ni akan ditutupkan oleh player ke ataupun manager ke Tapi kita lupa satu benda Yang mana pemilik kelab pun akan mempengaruhi besar dengan kelab tu Maksudnya kalau pemilik kelab tu bagus, baguslah lah kelab tu Kalau pemilik tu tak bagus, tak baguslah lah kelab tu So dalam video kali ni kita nak cerita tentang 5 kelab bola sepak yang dimusnahkan oleh pemilik depa sendiri Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam video kali ni kita nak cerita Pasal lima kelab bola sepak yang kita boleh kata Depo ni famous Ataupun daripada segi sejarah Depo ni satu pasukan yang kita boleh kata kena kenang lah Tapi Depo ni dirosakkan oleh Depo punya pemilik sendiri So tak mau cakap banyak kita masuk ke pasukan yang pertama dulu Iaitu pasukan Malaga Siapa kenal Malaga? Kalau kita rewind balik musim 2012-2013 macam tu Kita akan tengok ada satu pasukan daripada Spanyol Depo ni bagi serious challenge dalam UCL dan waktu tu aku boleh kata pasukan Malaga ni famous jugalah sebab time tu Isco main dekat situ Dan mungkin ramai fan Real Madrid kenal Malaga ni lah Sebab time tu Real Madrid memang betul-betul nakkan Isco ni daripada pasukan Malaga Tapi pergi mana pasukan Malaga tu hari ni? Ah, jom kita cerita Dulu Malaga ni satu tim yang boleh kata hebat lah Dan boleh bersaing dalam top tier untuk Liga Sepanyol Tapi hari ni, Dia main dekat Liga Division kedua Apa dah jadi? Kalau hampa nak tahu, pada tahun 2010 Ada seorang orang kaya daripada Qatar Nama dia adalah Sheikh Al Thani Sheikh Al Thani, dia beli pasukan Malaga ni dan dia cakap misi dia adalah dia nak jadikan pasukan Malaga ni sebagai pasukan terbesar dekat Spanyol dan juga dekat Euro. Maksudnya dia pernah pecahkan dominasi Barcelona dengan Real Madrid. So waktu dia main dekat pasukan Malaga ni ya, dia bukan sembang kosong. Memang dia buat benda tu sebab dia dapatkan banyak pelik-pelik utama. Contohnya dia dapatkan Isco daripada pasukan Valencia. Dia dapatkan pemain macam Santi Cazorla Dia dapatkan juga pelik macam Rocco Santa Cruz. Julatih pula dia ambil Julatih Padu tau. Iaitu Manuel Pellegrini. Dan kalau kita tengok CV tentu lah, Manuel Pellegrini ni waktu tu dia baru je latih pasukan Real Madrid Walaupun dia ni kena pecat dengan pasukan Real Madrid Tapi dia still sebagai bekas coach kepada pasukan Real Madrid Dan Malaga berjaya dapatkan dia Waktu ni Sheik Altani memang tak main-main Dia memang invest betul-betul dekat pasukan Malaga tau Hasil dia apa? Waktu tu Malaga tunjukkan peningkatan prestasi yang cukup menadak Musim 2011-2012 Dia dapat finish Liga dekat top 4 Lepas tu boleh masuk ke UCL Dan musim 2012-2013 waktu dia masuk UCL Tu musim pertama dia masuk dalam UCL Dia boleh main sampai ke quarter final tau Waktu tu dia pun just kalah dengan pasukan Dortmund je Tu pun dalam game tu macam kontroversi sikit Tapi still untuk musim debut mereka Boleh main sampai ke quarter final UCL Boleh kata padu lah tu kan Tapi sebenarnya Walaupun dalam tempoh tu mereka boleh masuk sampai ke suku akhir UCL Waktu ni Malaga macam ada struggle sikit tau Mereka struggle daripada segi nak tarik peminat Dan juga nak tarik sponsor Walaupun mereka dah kuat time ni Mereka still lagi susah nak cari peminat tau Dan bila peminat mereka kurang Sponsor pun tak memailah dekat mereka Dan waktu ni pas pasukan Malaga dah start struggle dah nak bayar gaji-gaji mahal dekat play-play depoh hak depa boleh mahal tu. Iyalah bila depa dapatkan pemain berkualiti mestilah depa kena bayar gaji lagi mahal. Dan waktu tu ada cerita dah yang Malaga ni gaji sangkut. Ah Sheikh Al Thani ni tak bayar gaji. Dan waktu ni terbongkarlah sebenarnya Sheikh Al Thani ni bukan orang kaya pun. Dia kaya tapi tak adalah kaya sangat macam kita tengok Nasir Al Khalifi dekat PSG tu kan. Ah dia owner kata juga. Kalau hangpa nak tahu Sheikh Al Thani ni pun kerabat dia raja juga. Tapi dia tak adalah sekaya macam Nasir Al Khalifi majoriti pembelajaran yang pasukan Malaga guna Kalau hampir nak tahu Sheikh al ni dia buat loan bank Kita buat loan bank beli kereta, beli rumah Ah Sheikh al ni buat loan untuk beli player untuk naikkan kelab dia Tapi bila lepas dia buat loan Lepas tu kelab tak boleh bagi pulangan hasil pula kan Sebab macam kita tahu Bola sepak ni bukan bagi instant impact dekat hang Daripada segi kewangan Dia perlukan long term project Waktu ni Sheikh Al-Tani dah cemah dah Lepas tu kantor dia pula Dia guna duit syarikat iaitu duit pasukan Malaga tu Untuk beli kereta-kereta mewah Barang-barang mewah untuk dia sendiri dan waktu ni sampailah Sheikh Al-Thani ni Delucutkan dia, dia punya pemilikan Dan waktu tu Malaga terpaksa sebab sendiri Dan lagi buruk Malaga terpaksa lepaskan Player-player star mereka macam Santi Gazzola Depan juaipi ke Arsenal, Isco Depan juaipi ke Real Madrid dan kemuncak Kejatuhan mereka adalah mereka jatuh ke Division ketiga Liga Sepanyol pada tahun 2023. Dan lah ni dia pun boleh survive Balik lah tapi Lani still main dekat Liga Division kedua saja. Daripada pasukan Yang boleh fight dalam La Liga tiba-tiba Lani terperosok dekat Liga Division kedua. Kita masuk ke pasukan ke kedua pula iaitu pasukan Leeds United. Leeds United kalau kita tengok hari ni depa bukan pasukan yang terkuat dalam EPL dan depa ni pun bukan pasukan yang konsisten dalam EPL. Tapi kalau kita balik ke 1990 dan juga ke atas tu, dan tu dah sampai lebih kurang 2003 macam tu, waktu tu Leeds United antara pasukan terkuat dalam liga EPL tau. Tapi waktu ni Mai seorang chairman. Seorang chairman ni dia ni bukanlah pemilik kelab, tapi dia ni orang kata macam bos lah dekat situ. Majoriti keputusan-keputusan besar dia yang akan buat. Dan semua keputusan nasilat tu pun dia Just yang buat. Nama dia adalah Peter Rizdil. Cara dia buat kesilapan ni lebih kurang juga macam Sheikh Altani tapi aku boleh kata yang Peter Rizdil ni dia buat kesilapan yang lagi brutal. Dia gunakan cara iaitu loan based spending. Sama juga dengan cara Sheikh Altani yang mana dia buat loan bank untuk beli player player tapi dia buat loan bukan sikit-sikit tau. Peter Rizdil ni dia buat loan daripada bank untuk bina pasukan Leeds dalam loan dia total lebih kurang dalam 80 juta pound tau. So memang tinggi gila. Waktu ni dia cakap apa? Okey, kita buat loan 80 juta pound ni dan kita target kita ni boleh main UCL tak musim berturut-turut kita boleh bayar hutang ni dan waktu tu dia gunakan duit 80 juta pound tu untuk beli player dan juga untuk upgradekan dia punya infrastruktur dan waktu tu lah dia dapatkan banyak pemain-pemain berkelas dunia antaranya dia beli Rio Ferdinand daripada pasukan West Ham waktu tu dia beli 18 juta pound tahun 2001 tau 18 juta pound waktu tu Rio Ferdinand dia beli dengan rekod transfer termahal untuk seorang centre back dia beli juga pemain macam Robbie Keane macam Mark Viduka dan ramai lagi lah dan total berajaan depan tu lebih kurang dalam 100 juta pound. So, depan pakai lah 80 juta pound duit pinjaman, 20 juta tu lagi depan top up lah. Dan projek tu nampak macam berjaya sebab depan berjaya masuk ke UCL dan bukan setakat masuk ke UCL tau. Depan boleh main sampai ke semifinal. Waktu tu depan kalah dengan pasukan Valencia. Tapi sayang, waktu ni Peter Resnick ni dah start cemas. Sebab apa? Sebab Ligue United layak ke UCL satu musim je. Lepas tu depan tak berjaya layak ke UCL. Bila depan tak dapat masuk ke Champions League, waktu tu lah Peter Resnick dah start gawal kepala. Dia rasa macam mana kita nak bayar hutang. Macam mana kita nak bayar gaji player so lalah kali apa keputusan yang dia buat dia terpaksa jual banyak player utama dia macam Rio Ferdinand Dia jual ke Manchester United Dan banyak lagi lah Play-play yang dia lepaskan Walaupun Dia jual Play-play mereka -play ni Mereka jual ni bukan nak dapat untung Mereka jual ni sebab nak cover Negatif mereka punya kewangan tu Sampailah mereka ni Hampir-hampir muflis tau Fan-fan dekat Leeds United pun Waktu tu mereka dah rasa Macam mereka dah tak ada harapan Untuk stay sebagai club Tapi nasib baiklah Mereka boleh survive pelan-pelan Lani walaupun mereka tak sekuat dulu Tapi Peter Isdale Dia punya keputusan Hampir-hampir merosakkan satu klub tu Kita masuk ke pasukan ketiga Pasukan aku pernah cerita dan kita nak cerita sekali lagi iaitu pasukan Anzi Makashkala. Anzi Makashkala ni mungkin tak ramai kenal kan tapi kalau kita rewind balik ke 10 tahun lepas mungkin ramai dah kenal Anzi Makashkala ni. Okey aku cerita sikit pasal kelab ni. Anzi Makashkala ni kelab dia depa base dekat Dagestan. Ah Dagestan ni mesti ramai tahu kan tempat kabi. So Anzi Makashkala ni adalah kelab yang base dekat Dagestan dan depa ni adalah kelab bola sepak Rusia tau. Tapi depa ni bukanlah kelab bola sepak yang besar sebab kalau kita tengok Dagestan pun adalah satu bandar yang bergolak tau. So macam mana depan ada satu kelab bola sepak yang kuat Dan Azim Akash Kala ni Mereka ni selalu bersaing dalam Liga Division kedua saja. Tapi bila satu musim tu dia pun masuk ke Liga Division 1 pada tahun 2011 Waktu ni seorang businessman Dia ni anak jati dekat Dagestan Dan dia ni bukan orang biasa-biasa Dia adalah bilioner Nama dia adalah Sulaiman Kerimov Dan dia beli pasukan Azim Makashkala Dengan tujuan dia kata Okay, aku nak jadikan pasukan Azim Makashkala ni Pasukan yang terkenal dekat bola sepak dunia Dan aku nak kenalkan Dagestan ni dekat seluruh dunia So apa dia buat? Dia bilioner mat Dia kaya So dia belilah banyak world class player Macam dia dapatkan Samuel Eto'o daripada Inter Milan dan tentu dia ambil William, Roberto Carlos, Lasana Diara daripada Real Madrid dan tentu siap dia bagi gaji dekat itu 20 juta pound setahun tau dan waktu tu 20 juta pound adalah gaji termahal tau kalau nak compare dengan lain tu memang boleh kata jauh lah kan ha, tapi dulu waktu tu 20 juta pound adalah gaji termahal dekat dunia dia banyak dekat itu dan bukan setakat tu mereka training bukan training dekat Dagestan mereka juga training dekat Moskow sebab dekat Dagestan tu kan macam badan kurang selamat sikit so mereka kena training dekat Moskow dan coach pun mereka ambil coach yang padu iaitu Ghost Heading. Dan hasil dia, depa dapat hasil yang boleh kata drastik juga. Dapat tempat ketiga dalam liga, boleh masuk round 16 dalam Europa League dan juga depa boleh beat Liverpool dalam group stage. Waktu ni memang nampak akan, okey okeylah pasukan Azim Bakas kalau mungkin akan jadi one of the best team dekat Europe ataupun kalau depa tak jadi one of the best team pun, depa mungkin akan jadi macam CSK Moscow kan. Team yang boleh cabak team-team besar dekat Europe pada setiap musim. Tapi tiba-tiba pada tahun 2013 waktu ni Sulaiman Kermov tiba-tiba cakap dia kata okey Sorry lah, aku potong bajet. Secara tiba-tiba tau waktu tu Anzi baru je nak bertapak naik dekat Europe dan juga dekat Liga Depo, tiba-tiba Sulaiman Kerimov ni dia potong bajet. Satu sebab dia potong bajet dekat club adalah disebabkan dia rugi besar dalam pelaburan saham dia dan dia tak ada duit dia nak rolling balik. Dan lalah kali memang dia jual semua pelik-pelik utama depo, dia pun cut cost dan kalau pun nak tahu lah ni Anzi makan sekolah setakat main dekat Liga Amateur e saja tau Daripada pasukan yang boleh bersaing dekat Europa League, tiba-tiba lah ni main dekat Amateur. E dan kalau pun nak dia serba lain hal ini pun disebabkan fan-fan mereka je Senang cerita mereka bukan target nak main dekat Liga Division 1 Hal ni mereka just target untuk survive saja. Sebab duit-duit pun mereka dapat, dapat daripada community fans saja. Kita masuk ke pasukan keempat pula iaitu pasukan Blackburn Ah ha, Blackburn ni kalau kita tengok 2010 pun dah famous dah Tapi kalau kita rewind balik ke 20 tahun lepas ataupun 30 tahun lepas ah ha, Blackburn ni adalah satu kuasa besar dalam Liga England tau Dan mereka juga pernah menang Liga juga pada tahun 1994 Waktu ni gandingan SAS Kalau kita tengok dekat zaman moden, Gandingan SAS Suarez dengan Staris tapi dulu pun kita ada sah juga iaitu Sutton dan juga Shearer yang mana dengan Depo ni berjaya bawa pasukan Blackburn untuk menang Liga tapi siapa watak utama dalam kejayaan Depo menang Liga tu dia adalah Jack Walker Jack Walker ni adalah seorang businessman dia ni pemilik kepada satu syarikat keluli dan dia ni memang kaya gila dan dia beli pasukan Blackburn ni dengan harapan memang nak bagi pasukan Blackburn ni jadi kuat sebab apa? sebab dia memang anak jeti Blackburn dan dalam masa 3 tahun je Jack Walker ni ambil klub daripada 1991 sampai 1994 1994 1991 waktu tu depa tengah fight dekat championship 1994 depa jadi juara EPL hang boleh brain nak macam mana pengaruh Jack Walker ni dekat kelab dia dapatkan play play store lepas tu dia dapatkan juga coach yang padu macam Kenny Douglas dan tu bawa pasukan Blackburn boleh menang liga tapi macam mana tiba-tiba Blackburn boleh jatuh? Kita fast forward ke tahun 2000. Waktu ni Jack Walker meninggal dunia. Bila dia start meninggal dunia, waris-waris dia semua tak berminat nak ambil alih pasukan Blackburn dan tadi Blackburn dibiarkan terkapak-kapak. So depa terpaksa lah jual player-player star depa macam share -er ke kelab lain dan depa dah start jadi mid table team. Lepas tu tahun 2010 Waktu ni pasukan Blackburn dibeli oleh satu syarikat daripada India Iaitu Venki Group Venki Group ni kalau hampa nak tahu bisnes mereka adalah bisnes ternakan ayam Walaupun mereka just bisnes ternakan ayam Tapi mereka kaya lah kan Dan Venki Group ni mereka beli pasukan Blackburn Bukan dengan harapan yang besar-besar... Mereka kata mereka nak jadikan pasukan Blackburn setanding MU time tu Ah ha, MU time tu lah kalau ni kuasa dah boleh kata setanding tu kan ha, Tapi kalau time tu MU kuat Dan dia nak bawa juga pasukan Blackburn ni masuk ke UCL So waktu ni fan-fan pun seronok lah kan Weh, Venky Group ni Dia punya cerita-cerita besar Nak bawa kelab kita jadi pasukan besar Tapi sayang Walaupun harapan dia besar untuk kelab Tapi Venky Group ni gagal untuk bawa pasukan Blackburn Jadi satu pasukan yang besar Disebabkan Mereka ni kurang pengalaman Dan mereka ni kurang knowledge Pasal bola sepak Baru je mereka ambil alih kelab tu Mereka terus pecat Big Sam Waktu tu Sam Aladas Dia latih pasukan Blackburn Memanglah Blackburn ni tak fight dekat top liga Tapi waktu ni Blackburn tengah stabil Dekat pertengah liga So mereka pecat Big Sam tentu Dan mereka lantik seorang coach yang sangat-sangat tak pengalaman iaitu Steve Kane. So kalau dia pecat Big Sam, dia dapatkan coach yang padu tak apa juga kan. Ni masalah dia pecat Big Sam, ambil coach yang boleh kata downgrade dan dia akan dapatkan juga pemain-pemain yang mengarut yang buatkan tim dia jadi makin tak kuat. Dan bukan setakat tu, dia suka sangat campur tangan dalam urusan ha. Contoh macam coach tu nak pilih pemain ni, dia tak bagi. Dia suruh beli pemain lain pun semua kan. Sampailah tim tu jadi bercemperah habis. Dan knowledge dia pun kalau hamba nak tahu memang sangat teruk. Waktu mula-mula dia main dekat pasukan Blackburn ni, dia tak tahu pun pasal peraturan relegation. Ah, depa tak tahu pun kalau main dalam EPL hang duduk bottom 3, hang boleh tersingkir. Ah, itulah nak kata betapa bongok je Venky Group. Dan kalau hangpa nak tahu lah ni pasukan Blackburn masih lagi dimiliki oleh Venky Group tau. Dan hangpa tengoklah lah ni Blackburn dekat mana. Memang tak pi mana pun. Kita masuk ke pasukan yang tak akhir pula iaitu pasukan Bury. Ah, ha, Bury ni bagi aku depa pasukan yang sangat menyedihkan lah. Kalau hangpa nak tahu, Bury ni antara pasukan yang paling tua dalam liga tau. Depa ni bukanlah satu pasukan besar, tapi depa juga pernah jadi juara FA Cup. Depa ni umur dah 135 tahun tau. Sebelum tu pasukan pasukan Buri ni memang ada masalah kewangan. Cuma depa still boleh survive dengan depa ni berjimat. Lepas tu depa berhemat dalam berbelanja. Sampailah datang seorang individu yang bernama Steve Dale Ah ha, Steve Dale ni boleh kata memang bapak jahat betul lah. Sebab apa aku cakap macam tu? Kalau hangpa nak tahu waktu tu Buri depa ni tengah ada masalah hutang yang cukup-cukup teruk tau. Dan waktu ni depa dijual dengan harga satu pound saja. Dan Steve Dale pun demailah dekat pasukan Buri ni dengan harapan dia kata dia nak selamatkan kelab ni. Dia beli dengan harga satu pound. Tapi bila demail aja dekat pasukan pasukan Buri, dia bukan bawa pasukan Buri ni naik atas, dia seolah-olah macam dia nak tolong kawan terlemah, dia tolak kawan tu masuk dalam layak terus bagi kawan tu mampul Antara benda pertama dia buat dekat pasukan Buri adalah dia buka dua syarikat baru yang bertopengkan nama Buri, iaitu Buri Heritage dan juga Buri Leisure. So dua-dua syarikat ni apa dia buat? Dia pindahkan hak milik, aset-aset pasukan Buri ke dalam syarikat tu. Walaupun nama syarikat tu macam nama kelab tu, tapi syarikat tu memang tak ada kaitan langsung dengan pasukan Buri. Sampailah kelab tu tak ada aset langsung, disebabkan Steve Day ni pindahkan semua aset dah dekat dia punya syarikat. Dan bukan setakat tu, dia tak bayar gaji dekat player sampailah kelab ni dihukum, sampailah kelab ni tak boleh survive dan kelab ni pun dibubarkan setelah 135 tahun. Steve Day ni demai dekat pasukan Buri tahun 2018, 2020 kelab ni dibubarkan. 2 tahun je dia lengkupkan kelab ni. Dalam ni kalau pernah tahu, walaupun kelab ni dah dibubarkan, fan-fan Buri masih lagi dia pun ni bercerita-cerita, dia pun buka satu kelab baru iaitu pasukan AFC Buri Tapi kelab Buri yang lama tu memang dah tak ada dah lah sebab dihancurkan oleh Steve Day kita masuk fakta bonus pula Iaitu fakta pasukan Manchester United Kita tak boleh nafikan Yang Manchester United lah ni Tengah ditenggelamkan oleh keluarga Glazers Sebab apa? Okey, aku nak cerita dekat apa Manchester United Sebelum mereka ni diownkan oleh Glazers Manchester United ni Dulu adalah satu kelab terbuka Yang mana Siapa-siapa pun boleh invest Dekat mereka Sebab dulu Manchester United Adalah public company Senang so, cerita Siapa-siapa nak invest Dekat mereka pun boleh Tapi sampailah satu family Daripada Amerika Yang nama mereka adalah Glazers family Mereka beli Manchester United Beli tu tak ada masalah tapi beli pun cara mereka pun dah pada JMU dah. Apa mereka buat? Mereka beli Manchester United gunakan loan bank So tak apalah kan Mereka akan bayar nanti lah kan Masalahnya Bila mereka dah beli Manchester United Hutang-hutang yang mereka guna untuk beli MU tu Mereka pindahkan hutang tu ke atas bau MU pula So maksudnya MU beli MU sendiri untuk bagi dekat Glazers So sebelum tu MU antara pasukan yang bebas hutang Dan pasukan paling untung dekat dunia Tiba-tiba Dia bebankan dengan hutang ratusan juta dolar Sebab Glazers ni beli MU Sampailah lah ni Hutang Manchester United dah lebih 1 bilion dah pun dan macam kita tahu setiap musim Glazers ni memang raja mereka mereka nak ke untung daripada Manchester United sahaja dan lah ni Manchester United dah semakin teruk daripada dulu pasukan yang fight untuk title EPL kepada pasukan untuk fight top 4 kepada pasukan yang fight untuk tempat Europa League kepada pasukan yang fight untuk top 10 lah ni pasukan yang hampir-hampir tersingkir daripada Liga so hampa rasa adakah Manchester United boleh sebah lagi nanti kalau Glazers ni still jadi owner Manchester United sebab aku kesian walaupun Sir Jamie Radcliffe dah main dekat Manchester United selagi keluarga Glazers ada dekat Manchester United Mereka ni akan kerah untung lagi daripada MU Sebab kalau apa nak tahu Daripada segi revenue MU adalah top 3 tau Pasukan yang paling banyak buat untung dekat dunia Tapi mereka antara pasukan yang paling banyak hutang Semua sebab apa? Sebab Glazers So sebab itulah banyak fan-fan MU benci dekat Glazers So itulah video kali ni Hampa rasa ada lagi tak kelak-kelak bola sepak Yang dirosakkan oleh pemilik mereka sendiri Ataupun hampa rasa ada kelak dekat Liga Tempatan Yang dirosakkan oleh pemilik mereka Boleh komen dekat bawah okay So itulah video kali ni Dan terima kasih sebab tengok sampai habis Jangan lupa like Jangan lupa share Jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.